Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali dengan channel saya Ima Ismail. Untuk anda, kita ada 20 minit lagi dalam episod 3, ya. Okay guys, ini free drive. Kita mulakan drive session ya. Stay drive session dia ada sesi train dia. Ya. Dan bisa dia reverse lagi.
CPWM. Yeah.
demo. Keep that fast in order. Jauh aja.
back to there. This is a fight with Bandar. But, this is the battle. Say need free drive. Get free drive. You guys, it is deep. It's the train simulator nanti, insyaAllah. Dan makan secara buat lagi. Di episod akan datang, anda boleh tonton ni lagi. Bila masa akan datang. Okay guys. That's the version 5.0. The train simulator dalam put dalam YouTube. InsyaAllah, anda akan buat lagi secara positif ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua.